Okey, sekarang ni pakcik ada satu lagi resepi sambal telur cili padi. Sangat simple resepi ni. Pakcik menggunakan 5 biji telur. Pakcik ada juga bawang kecil, bawang putih 4 biji, 2 ulas. Bawang putih sedikit belacan. Pakcik menggunakan 1 sudu sos tiram, 1 sudu sos Thai, tapi boleh guna sos cili biasa saja. Lepas tu cili besar dengan cili padi. Itu je lah bahan dia. Jom kita buat. Okey, bawang ni kita blender lah. Okey, bawang putih, bawang merah kita blender sekali lah dengan cili. Cili kali ni pakcik tak buang biji. Kita blender je terus. Ni semua pakcik dah basuh dah ni. Cili besar ni untuk memeriahkan warna lah macam biasa. Okey, ni bahan-bahan blender pakcik tadi tu. Baik. Okay, bila cili kita dah mula masak ni, kita dah boleh tambah garam dengan gula kita lah. Macam biasa. Lepas ni kita akan masuk telur lah. Okey. Okey, pakcik pecahkan telur dulu satu-satu. Bodohnya pakcik, telur kau. Takut ada yang buruk kan, mana lagi kita tahu kan. Okey, pakcik akan masukkan telur ni lah. Satu telur, kalau pecah macam ni, mana dia dah masuk angin lah. Nak buat macam mana kan? Nama pun sambal telur pecah. Okey, biar je dia pecah. Okey, yang kedua ni cantik sikit lah. Pecah elok je. Yang ketiga. Dan yang keempat. Dan seterusnya lah. Sekarang ni kita biar dia masak sekejap. Nanti kita balik-balik lah dia. Okay, sekarang ni pakcik akan balikkan dia lah. Baliklah macam mana pun. Sebab telur resepi kita ni sambal telur pecah kan. Okey, biarlah sekejap. Nampak telur lagi banyak daripada cili. Tapi sebab yang kita pakai cili padi, so pedas kan. Tak payahlah sambal tu banyak-banyak sangat. Sesuai lah macam ni. Okey, kita biar sekejap je, balikkan lagi, lepas tu dah boleh angkat dah. Dah masak dah ni. Okey, dah siap dah sambal cili padi telur pakcik ni. Telur pecah sambal telur pecah cili padi. Okey. Pakcik punya telur lebih lah. Sambal dia macam kurang kan. Tak apa, sebab kita pakai cili padi kan, dia pedas. So biar telur dia lebih. Baru boleh makan, budak-budak boleh makan. Nampak tu dia punya cili tu kasar-kasar kan. Cili dia nampak. Okey, resepi yang sangat mudah dari pakcik hari ini. Kita akan berjumpa lagi di video-video pakcik seterusnya. Assalamualaikum.